Oleh Malaysia, Arif Aiman menarik berlaku di pergerakan ala-ala seperti Haberty, pemain JDT yang menggunakan kaki kiri. Berikan tekanan di situ oleh Arif Aiman, seorang right wing back yang mampu untuk memberikan pertahanan, memberikan 1-2 antara beliau dan juga Walter Wilkin. Satu antara 1-2 yang baik. Arif Aiman kakal untuk melakukan individu yang first touch daripada Arif Aiman yang masuk ke dalam untuk 45 minit yang pertama ini di Stadium Perbandaran Taipei.